Selamat malam. Dalam tangan kami boleh menang 20 kerusi. Itu dakwaan pemimpin kanan GTA. Seorang pemimpin kanan GTA tidak setuju dan menyanggah ulasan dan tulisan di blog ini semalam yang menyebut Tun Mahathir Mohamad sudah tidak relevan lagi dalam PRU 15 akan datang dan sesiapa yang bersamanya juga bakal kecundang sama katanya tulisan itu dibuat mengikut sesedap rasa semata-mata dan tanpa kajian teliti di peringkat akar umbi nak kata banyak sangat GTA boleh menang memanglah mustahil tapi 20 kerusi parlimen dalam tangan ujarnya penuh yakin wow kuat tu 20 kerusi dalam tangan. Dengan keyakinan tersebut, ini sekaligus bermakna GTA sekarang ini lebih kuat daripada bersatu. Yang diterajui Tun Dr. Mahathir Mohamad ketika PRU14 dan walaupun disokong oleh PKR, DAP dan Amanah, tetapi hanya menang 13 kerusi saja daripada 52 yang ditandinginya. Artikel saya semalam bertajuk, Tun Mahathir tidak lagi relevan sesiapa yang bersamanya bererti menempah kekalahan menurut pemimpin kanan GTA Tun Mahathir Muhammad masih mempunyai pengaruh yang besar di kalangan rakyat parti yang bermusuh dan tak pandai menari mengikut rentak Tun Mahathir akan gigit jarilah jawabnya tambah beliau pemimpin kanan itu berkata membawa kapak atau gergaji untuk melawan bekas Perdana Peri itu tidak akan membawa mereka ke mana-mana. Beliau seterusnya memberi contoh beberapa pemimpin seperti Tengku Razali Hamzah, Harun Idris dan Ghazali Safi'i yang mati berangan dalam kerja politik masing-masing kerana memilih untuk bermusuh dan tidak menari mengikut rentak Tun Mahathir. Itulah kesilapan pemimpin-pemimpin tersebut," ujarnya. "Sebaliknya, kata pemimpin kanan GTA itu, jika bahu bermusuh dengan Tun Mahathir, cara yang betul ialah menggunakan cara racun serangga yang akhirnya pokok akan mati tanpa disedari," kata beliau. "Hahaha, <laughs> saudara-saudara, inilah dia pengakuan daripada..." pemimpin kanan GTA apabila beliau dengan penuh keyakinan mengatakan bahawa dalam tangan GTA boleh menang 20 kerusi parlimen. Itu dakwaan pemimpin kanan GTA. Wow. Nak kata banyak sangat GTA boleh menang, itu mustahil katanya. Tapi kalau 20 kerusi parlimen, dalam tangan begitu yakin jawapannya. Tapi saudara-saudara, kalau 20 kerusi dalam tangan itu memang sesuatu yang luar biasa kemenangan di luar jangkaan kerana daripada 20 kerusi itu sebenarnya itu adalah jangkaan yang lebih kuat daripada bersatu yang diterjui Tun Mahathir pada PRU 14 yang lalu Kerana dalam PRU14 yang lalu bersatu hanya berjaya meraih 13 kerusi yang ditandinginya daripada 52. Makna kata kalau mereka dapat 20 kerusi baru atau kerusi ini mereka telah melebihi kekuatan bersatu yang pada waktu itu bukan saja telah bekerjasama dengan PKR dan DAP dan Amanah tetapi juga berada pada landasan dan momentum yang begitu luar biasa. Jadi saudara-saudara, ini maknanya bahawa parti ataupun gabungan GTA ini adalah parti yang luar biasa. Sebelum kita berpisah kamu boleh tinggalkan komen anda tentang ulasan pada malam ini. Benarkah GTA akan menjadi kingmaker di dalam PRU kali ini? Dan seperti yang menjadi diwar-warkan, bolehkah Mahathir Muhammad menjadi Perdana Menteri sekali lagi? Itu persoalan yang paling besar yang mungkin akan berlegar-legar sepanjang waktu PRU pada kali ini. tinggalkan komen Anda. Malaysia kita punya, kita juga sama-sama cintai Malaysia ku. Bye-bye. Saudara-saudara, bagi mereka yang tidak percaya, kali ini aku nak paparkan kepada kamu semua satu kebenaran yang memang sudah diketahui pasti akan berlaku. Tapi entahlah, dinafikan atau tidak, hari ini memang diakui oleh Perdana Menteri sendiri Bajet 2023 akan dibentang sekali lagi, kata Perdana Menteri Ismail Sabri Yaakob. Perdana Menteri Datuk Sri Ismail Sabri Yaakob berkata, Bajet 2023 akan dibentangkan sekali lagi sebelum akhir tahun ini. Beliau berkata, Bajet 2023 perlu dibahas dan diluluskan di Dewan Rakyat agar semua intipati yang terkandung dalam belanjawan persekutuan itu dapat dilaksanakan kita dah umumkan bajet macam-macam kita hendak bagi kepada rakyat semua kita nak bagi ini tetapi kita belum luluskan belum luluskan lagi bajet tersebut iaitu bajet 2023 kata Ismail Sabri Kubu ketika berucap merasmikan ramah mesra Perdana Menteri bersama peserta VELCRA bagi pihak berkuasa kemajuan pekebun kecil perusahaan Getarisda dan warga orang asli di Arena Merdeka di Tapah hari ini. Ismail Sabri berjanji akan melaksanakan segala inisiatif dalam bajet 2023 jika terus diberi mandat sebagai perdana menteri pada pilihan raya umum ke-15 nanti kalau orang lain perintah saya tak jamin dapat apa yang dijanjikan kata Ismail Sabri ada beza antara bajet yang dibentang tidak diluluskan dengan manifesto manifesto ini janji katanya tetapi bajet apabila dibentangkan bermakna duit telah tersedia itu beza katanya duit sudah ada cuma tunggu tinggal tunggu lulus sahaja untuk laksana katanya lagi. Pada 7 Oktober lepas, Menteri Kewangan Datuk Tengku Datuk Seri Zafrul Tengku Abdul Aziz membentangkan bajet 2023 melibatkan peruntukan RM372.3 bilion. Ia bagaimanapun belum diluluskan atau dibahaskan di Dewan Rakyat. Susulan Parlimen dibubarkan pada 10 Oktober lepas oleh Ismail Sabri selepas mendebat perkenaan yang di Pertuan Agong Al Sultan Abdullah Riyaduddin Al Mustafa Billah Shah. Saudara-saudara, seperti yang sudah aku kata sebelum ini, budget yang telah dibentangkan tadi itu yang sebelum ini adalah budget yang mungkin boleh kata belum sah lagi kerana belum diluluskan. Ianya akan menjadi sah apabila ianya telah diluluskan, dibahas dan diluluskan di Dewan Parlimen. Dan hari ini diakui sendiri oleh Perdana Menteri Ismail Sabri Akub bahawa bajet 2023 akan dibentangkan sekali lagi dan mengikut Ismail Sabri Akub beliau kata bahawa uang yang bajet yang telah dibentangkan itu bermakna duit telah tersedia. Itu beza duit sudah ada cuma tunggu lulus sahaja untuk laksana katanya maknanya mudah aja kalau siapapun menang kalau tidak ada perubahan bajet diteruskan bajet tersebut seperti yang dinyatakan oleh Ismail Sabri Akum siapapun kerajaan itu duitnya sudah ada jadi apa nak takut kalau BN kalah pun bajet itu masih beritih teruskan Budget itu masih boleh diluluskan kerana Ismail Sabri aku kata duit sudah ada. Jadi nak takut apa lagi? Siapa siapapun boleh teruskan budget tersebut. Jadi aku fikir seperti yang pernah aku cakap sebelum ini pembacaan pembentangan budget keuangan 2023 yang telah dibuat sebelum bubar parlimen adalah satu kesilapan terbesar kepada Ismail Sabri Akum dan juga kepada Amnu Zahid Hamidi kerana ianya secara tidak langsung memperlihatkan kelemahan bajet itu yang pastinya boleh jadi senjata kepada mereka untuk meraih sokongan undi pada PRU-15 ini tapi oleh kerana bajet itu telah dibentangkan maknanya pihak musuh mereka iaitu pembangkang maupun lawan-lawan yang lain telah pun mengetahui kekurangan yang ada pada bajet itu dan pastilah semasa menyediakan manifesto dan bajet bayangan sekiranya mereka menang PRU15 mereka akan menyediakan bajet yang jauh lebih baik jauh lebih bermanfaat jauh lebih relevan berbanding bajet Barisan Nasional yang telah diumumkan telah dibentangkan sebelum ini mungkinkah Ismail Sabri Yaakob akan menyesal kerana telah membubarkan parlimen sebelum uh, meluluskan bajet 2023 kerana seperti yang aku kata tadi siapapun kerajaan selepas ini, ianya berpotensi untuk meneruskan bajet yang telah dibentangkan itu dan telah diakui oleh Ismail Sabri Yaakob sendiri bahawa duit itu telah tersedia Dia cuma perlu tunggu untuk lulus saja. Wah, oh, itulah dia, saudara-saudara. Sebelum kita berpisah, boleh tinggalkan komen Anda. Tekan butang subscribe, tinggalkan komen Anda.